Mr. Angry. Mr. Bashful. Mr. Bored. Mr. Clumsy. Mr. Confident. Mr. Crybaby. Mr. Fed Up. Mr. Ecstatic. Mr. Frightened. Mr. Frustrated. Mr. Geeky. Mr. Greedy. Mr. Happy. Mr. Hurry. Mr. Joyful. Mr. Lazy. Mr. Lovestruck. Mr. Norgthy. Mr. Overwhelmed.
Mr. Puzzled. Mr. Grumpy. Mr. Sad. Mr. Sickly. Mr. Smug. Mr. Worry.